Hey guys, loading the room. Welcome back to Minus Craft. Try. Apa kita nak main? Minus Craft. Okay. Mike dengar tak? Test 1, 2, 3. Killing bio. Wait, what? Kenapa dah jalan lava, man? Cepat FTF, man. Jadi bunyi tu nak hilang. Ayuh, man. Clutch. Ah, bro. Jadi. Baiklah. Kenapa tak mati? Ada force fee. Force fee. Kenapa? Why you menyeksa I? Why? Jadi kata bila. Main candy. Typical of me. Yes, super baru. Fresh. Bosan, mau join dia tengok dah. Dia mau join juga. Aiming. No, leave him alone. Hello. Saya pukul je kalau kita A. Kenapa? Wah. Sebab dah ni bawah shift, punya captain. Salah-salah punya. Dia tak sampai. Dia dah sikit lagi. Hai, Dari. Dio, Diwa DJ. What's up, Iron Girl? Tiba-tiba kat belakang. Yeah. Janganlah. Dia 1v1. Dia ada kat dalam rasa. Tahu. Pak dia orang pukul-pukul lah. Yelah tu. Kat ni kat rasa. Pedik gedor. Puyo. Nothing. Puyo. Puyo tempat makan. Yo, ada yang betis. Ini yang takkan kena tipu. Dan ni ada banyak break. Ini benci bila orang tak tidur. Ni ada orang buka pintu. Ni yang bagi dia sikit air. Ni bagi dia satu yang betis. Okay. Mana betis tadi? Oh ni. Ini betis invisible. Pastikan dia ni ada betis. Dia tak nanti join balik. Ya, ingat benda dia orang. Hi. Kenapa yang bunuh orang tak ada apa-apa? Ui, you know why. Dia dah mati dah. Tahu. Right. Ya, join Kenny. Nanti dan jumpa orang purple. Kalau ni spot satu pun yang tinggal Kenny purple.
Dani. Nak tengok invisible Dani. Dani, Emma jangan. Please. Emma jangan kembali. Kenapa dia masih invisible? Invisible ni, Emma jangan kembali. Baik. Lama dah tak boleh cakap game baru lah. Oh, sensitivity dah ni. Kalau tak sensitivity ni, okey. Ya cakap Kenny. Cakap Kenny. Level 60 tu. Dah cari aku punya nak rasa dia kejap. Takkan dapat new skin. Okay ni. Sekejap test. Okay. Okay. Tuh, tak nak buka cam. Tak cantik ke belakang? I know lah. Kenapa semua kerja? Wait, what aku setting bagi lagi? Dani deploy. Hey,
Okay. We masuk ni satu quest. Satu orang. Time to die. Here we go. Yep. Tak ada apa-apa kan? Cuta. Bukan tu Vicky. Ido. Haa, padan. Nasib baik dia nasib di sekolah. Dia belum siap. Itulah. Dia baru jumpa satu jenis. ALR. Nifa back, kita. Kerang face, saya memang ni. Win. Nia. Win, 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 win. Ya, nampak tak orang tak ada metis? Soy. Yang mana, akhir? Tengok tu. Dia Freddy pula tu. Oh yes, yes. Kejap. Jangan join. Nak join. Tak boleh, ada dua orang yang mati. Kalau kita pergi, kita dah mati dah. Ya. Mana lagi? Saya tengok video kejap. Tengok lalu. Kerai, dia tak boleh tengok. Tengok. Tak, ya, dia tengok. Dia cuba tinder banyak tu je. Dah lima tu belum. Okay, kerai. Nak jalan boleh ni lah. Permission tu jalan kat dia orang. Ya, boleh je kalau nak mati. Tak pula tak nak, nak tengok je. Spying. Dia kejap ni kena sorok. Okay dah. Tak bagus tu sorok. Orang tu. Alamak. Okay. Dia loan, dia loan, dia loan. Tiga orang pula semua ni. Oh takpelah. No, no, no. Yes! Kenapa? Alhamdulillah. Dah, yes, pergi meeting the gas. The gas. Gas. Nope, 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 nope. No, I hate this block. Ni dah agak dah yang kena pukul. Guys, I did something. Now, go away, orang. No, didn't. Bruh. Yes, terima kasih. Yes, I escaped. Dream. Ooh, ah, kena. I'm retreating.
Kenapa ni pegang bag? Mana gas lagi? Yang kejar. No, tak boleh kejar. Clutch. Oh! Done. Yo, we need your help, man. Guess for him. Give me. Ni kena tunjuk tu, wow dia beli. Mana? Impak dia ke? Belakang. Nah, dia nak running first. Oh, ni sebut sama. Cepat yang ni tolonglah, mana guess. Guess. Tengok, 3 orang, 4 orang. Oh, dah hitam ni. Yes, I have retreat and I cannot go up. Oh, sakit tau. Hi, spying je. I hate you. Ellen tengok AFP. Dan tolonglah. No. Dan 3 je guess. No. White yang white. Itu baru seram ke nak tengok biru je kan? Kenailah. Tak jumpa. Dah tengok semua room. Benda ni pun tak nak diam. Oh, ada purple. Crying face. Kalau ni ada obsidian. Ni ada obsidian. Tengok tu. Oh, dia ke. Yes, dia ke. Kalau tak ada. Dekat bawah tu. Wah, ni kesa besar gila tak tengok. Tak nak full screen. Dia nak bunuh kawan dia dari satu. Terkejut anyway. Kenapa lu MK? Kenapa tak mati? Kenapa tak mati? Bully. Oh. Cepat nak keluar. Keluar. Lembab. Yes, escape. Okay. Tengok je. William, mana dia? Tengok je, spy. Crying. Dia kata bra. Yes. Yang kedua. Yeay. Mana yang Mortis? Freak. Mortis dah ni invisible. Cry. Dia camp kat situ. Tengok aje. Macam mana dia nak line up kalau dia camp kat situ. Okay, Huki Ellen. Dia kata No. Ellie keluar game. Tak, dia ada dalam game. No. Jangan bagi tahu. Siap kau. Shut up, Benny. Shut up. Crying kitten. No. Dia akan mati. Lari tau. Ya, asyik terendah. Saya tengah tindakan. Yes. Ya. Di sana dan. Tak boleh. Tukar benda tu. Ya. Between my teeth. Dah dia mula je orang punya. Dia sekarang sus. Ni tak ambil pun sekarang. Ellen Esther. Thank you.
dekat staircase. Dia ada dua orang tu lah. What's up? Danny is spy. Sebab Danny kena lari dan Danny mati. No. No, betul lah ni hari. No, let me out. I want to eat. You got to... You ada kita kat situ. Dua orang purple, satu ada pisau purple, satu dah mati, dia bunuh. Sorry, Molly. I believe I can die, but I will die here. Yes. Die here. Ni apa awak cinti? Why now? Itu sikit je. Tari sikit lagi, lagi dua game. Juru dia masuk dalam tu. Ada tiga orang purple dalam kingdom ni. Tengok kingdom ni besar gila ni nak letak. Wait, what? Kenapa dia pukul orang macam tai? No, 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 no. Kejar Reddy. Lari dan pergi. No, I nak Nia dalam ni. Kenapa dia nak pergi banyak? Tinder lagi. Game apa-apa? Fight. Bro. Tinder pula yang tak ada. Kenapa? Oh, dia tak tahu siapa killer sebab Dani. Dani bunuh dalam rumah. Rumah dia tak tahu. Hello? Why not? Why not? Yang why not? The baby, yeah, it's not you. No. Intruder. Wait, TF. Okay, man. Nice. Camper. Tinder. Me? Ah, mati lah senang. No, ya tak nak beri net. Bunuh ni lah. Adios, he's the intruder. Bruh. No. Kenapa dia respect the intruder? Dia tak bunuh pun. Later that. Kat situ. Tengok ni lah. Ini kita kena ninja. Tengok. Tiga orang purple adalah the god. Tak, tak. Tiga orang purple ada the king. Satu, dua orang air tu adalah the god. Tengok. Nampak. Ni full screen. Ni kingdom dia rug. Okay. Mati sebab dia, dia orang kata dia intro dia. Tak bunuh pun. Later. Need to get, need for that.
lunch. I see you, boy. Not the king. Brave boy. Not the king either. Dah dia jatuh. Dekat gila tu. Boleh hai lah. Win. No, tak, lagi. Robot tu dah hilang. Nice. Pikachu, I don't care. Oi! What did I do? I just... Si orang dah mati kat sini. Yes. Who are you? Gimme. Then I me yeah. Okay, then ni semua dapat. Guess kau kena bunuh orang ni. Pikachu, I don't care. Why not? Why not? Kena invite dia. Sebab dia buat so, dia buat why not lah sikit. Gelar boy. Ni scout tu. Nani here for scout. Bukan here for cari pasal. Noob, what the heck? Lu yang pukul air tadi kan? Itu lebih boy. Mana yang tempat kerja, dia nak pihak kingdom dia. Tengok tu. Conversation. Alamak, dia nampak dah ni. No. Get her. Hello, noob! Louis buka I can die! Monkey man. You rather die or man be a monkey. Mana boleh hide? AFK. Pikachu, I don't care. Target dah ni adalah Pikachu, I don't care. Dia ada amethyst sword. Dia ada iron kan. Oh, dia orang ni. Bila ni spider dia ada kacak dia ni dah. What's up? Monyet. Pretty lah. Don't run away from me. Tak nak dia nak bawa dia ke kingdom untuk buat dia ni trap. Ya, dia tahu. Tengok je. Jom shift lah. Sekarang is fine. Sour boy. Sour boy. Go. Yeet. Oh, clutch. Why are you here? Dia tak nampak. Dia nampak. No. Kenapa? Why? What is life? Go away. Information. Monkey. Monkey, get away.
Bunuh ai ke tadi sini. Orang aku dah ni macam tai. Kira yang tai. Yes, itu. Last guess. Tapi tak jumpa. Dia ke... Ya, kena ada last guess. Ini tak jumpa orang lagi. Yes. Yes. Sekarang kena bakar place tu down. Oh, okay. Gila punya bungki. Bungki. Then the nilai. Oh my. No. Letak gas dekat tempat tanda pakar. Baik ya tau. Monkey man tu. Oh dia tu. Dia premium. Hi guys, I have rose feel you noob. Lambat sangat. No. Sorok. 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 1v1 boy. 1v1! You go away now. Bye. You take my second half of them. What did I do, ma? Huh, ma? Huh? You take pasal eh? Lu nak lari pula. Lu yang cek pasal dulu. Lu yang cek pasal dulu. Kau lagi pandai sangat. Pasal lagi kan? Meletak. Oh. Oh no. No. Ini paling closest right now. Okay. Kita kena wind up. 10 lah dia wind up. Dia nak dia ambil trash. Dia akan ambil trash. What you want? Bukan dah. Monkey man. Oh, no. Dia tak nampak. Give me more time. Please, join balik. Dah pandai. This is your home now. Ini kesek. Apa masalah dia orang ni? Nampak Blair Boy tengah kerja Ellen. Dan Ellen pergi. So lepas Blair Boy membunuh orang. Wait, what? What did I do, man? Cik pasal eh. Macam lawan. Slaughter. Slaughter. Dekat dalam tempat. Ya, okey. Tak tahu boleh start. Boleh start langsung. Dan ingat tak lagi mana tu Ani? Oh, dan pun dah tak ingat dah. Why not? Why not? Why not? Ni dah jika buat clutch. Cek pasal eh. I see you boy. Oh my. Wuih! Dua! Dua nah. Nah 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 fam. Tak nak. Diam kau. Itu? Last sekali. Itu dah. Yang dia.
Di kelas. Why not? Tak, kat mana? Flip level. Tak tahu. Flip level. Oh. Kat mana? Search je lah. Apa pula? Tengok. Tak, kalian tolong. Game tu jadi tak seram. You nak barang you? Okay. Barang dia. Okey. Dah ambil barang ni. IB, ambil you barang. Duh. Kita boleh kena ni. Okey, boleh. Ni ni my ni. Sorok search Google. Eh tak tak. Yes. Matilah. Haha. Dia dapat tu. Dia cakap dia jadi menai. Kerai. Dia kena buat deploy tu balik. Untuk like dapat jenis menai slot tu. 5 night, 5 kali. Deploy. Boleh lagi bro. Dia nak barang dia. Okey, okey. Ambil server. Ambillah barang dia. Wait, what? Di mana tu datang? Di teleport. Di teleport tu. Exploit, exploit, exploit. TF man, exploiter. Go away. Me no. Me no have me. Danny, Danny, RT. Am I getting a reading? No. Delinquent, is that you? Yeah. You're back. We've got more work to do. Same process as last time, except there's one big contraption that's he's a little angry. He has some stalking tendencies, if you will. You can hear him come behind you. Before he catches up, you can try to hide, but if he's right behind you, it's no use trying to hide. Yuri Bue! What up? Itu sentai. Kayaknya keluar sebab seram. Itu. Ini the way behind slaughter, betul. Baru tu nampak orang pukul. Ni nak Christmas hat. A lot of us. Ni nak Christmas hat. Itu bukan tu ke? Christmas hat, Christmas hat, come and get away. Bruh. Hi, Bio in my room. Christmas hat. Wait, what? Bruh. Help me. Itu kan ni yang satu tu. Yang sekolah tempat lain. Yang ni yang nampak ni. Christmas hat. Hi Nia. I'm lagging. Nak kena buang barang. Apa yang seru Christmas hat, Christmas hat. Banyak orang lupa. Come and get away. Oh no. Oh no, wait. My target. My enemy, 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 enemy. Pergilah tower. Dia kena air. So funny. Nia belakang. Belakang! Tu lah game. Wish! Banyak gila orang purple! Tahu lah. Memang tahu. Dia masuk server banyak gila orang purple. No you! No you! Attack me!
Christmas head, Christmas head, come and get me. Wait, what? A, B, U, E. Jump. What? The lion? You are the lion. Mesti apa lagi bagus. Not sure, not sure, man. Oh, I beat you, jump. Tak, bukan free. Bukan free. Kenapa ni pakai ni skin? Bongoklah jauh ni. Mereka dia tiba wajah. Ditawa balik. Sup boy. That boy, that boy sus. He did her to ready. No, no. Clutch. Clutch. Competitive. We your standard. Yeah. Wait, what? Not the fly hack. Okay. Ni nak main Minecraft dengan friendly guy Nanja. Blok jang. Jang. Ni hidup cahaya lah. That's what you care. Tu ke Ninja. Nothing here mana. Love of nothing. Nerve. Nanja. Ye yang hidup. Ya betul. Wui, ay ay ay, ada orang ada. You remember me? You all know me. Get over here. No. Copyright lah, bruh. Not my fault lah. Nampak tak dengar. Nice. Ooh. Dia jatuh tau sebenarnya. Tadi tolak dia. Kalaulah ada bow dalam game ni. Bow dah boleh wajib. What is this for?
Haha, Feli Ninja beat the girl on too hard. Oh, good luck. Hi. Calm down, Bingo. They come. Nobody will 360 all of them. Wow. Ninja the traitor. Wait, what? Dia dapat tolak dia. No. Yes. Bapak. Oh, hidup lagi. Makan. Yes, I'm alive. I'm black, I'm yellow. I'm a vegan spinner. Kira punya. You tolak I 5 kali tapi I tak mati. Ha ha. Kira punya boy. Daun. No. Kenapa you tak boleh mati? Ya? You unstoppable. Wait, you. No. No. I'm dead. Yes! Terima kasih, I'm leaving. Never gonna go there again. Nak join ni lah. Mia tu pegang dagger kenapa? Game update. Itu pisau kecil. Dagger. Uyo. Dino. ADF. Belah. Eh, Dino 14 boy tu permium. Wajah. Dia tadi nak bunuh tu. This boy. Tepul. Ataupun girl. Ultimate weapon. Dino boy. Aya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 y
Wah, sama je lah. Dia sama je jatuh. Dia jatuh tetap mati. Ayai. Okay. Rip will not be missed. Let's go. Dia dah ada water bucket ke belum? Pergi laut. Air sama. Ini buat barang dah ni. Dia ni tanah, ini tanah, ni tanah, ni tanah, ni tanah, ni tanah, ni tanah. Ni tanah yang dah ni. Pakailah. Ni nak in tanah. Ni tanah. Ni tanah. Ayai pun ada. Jangan ambil. Bro, ayah tak ambil. Kita buat kubur kat sini. Siapa tak nak tak nak lah. Siapa masuk dia jadi kubur. Suka ni. Yalah. Hai. Mohon tak nak aku. Ni dah bunuh dia lah tadi. Ni orang ni. Orang ni. No, dia nak bunuh dia ni. Sitara boleh lari ke? I know it's very trying 1v1. Dia guna stick ke pukul dani? Dia tak damage. So dia pakai, dia pakai boots. Yeay, dia mati. Dah bosan nak main. Bukan, tak ada orang diamond. Dream hang up game. Boring game.
Okay, kita dah habis masa. Bye.